Baik. Syukur Alhamdulillah. Allah yang bagi sembuh, Allah yang bagi sakit. Jadi kita sebagai orang tua ni tak boleh nak cemburu daripada muda-muda. Ya. Orang muda ni Dah tak nak cemburu pun. Kak persiap banyak dah. Baik. Untuk Kak, kita tengok sini ni, kalau dulu antibody uzak sangat, hari ni hampir normal dah. Paru-paru pun dah normal, usus besar dah normal, dulu semua uzak sangat. Tak kahwin lagi dah uzak sangat dah. Saraf uzak sangat dulu, hari ni dah normal. Saluran darah uzak sangat dulu, hari ni dah normal. Saluran darah sebelah kiri dah normal, sebelah kanan masih lemah sikit lagi. Tenaga masih ada lemah sikit lagi lah, sikit lagi. Ya, sebelah kanan. Sebelah kanan. Banyak kiri, sebelah kanan okey. Lepas itu hormon hari ni haid kan? Ya. Tengah haid, payudara sebelah kiri okey kah? Tak ada masalah apa-apa lah. Balik cek kan? Dia tekan tengok. Saya nak pegang Pak. Boleh. Lepas pada tu kulit belah kanan dah okey, belah kiri kurang vitamin sikit lagi. Kolesterol dah okey 12, belum kolesterol tinggi. Lepas tu empedu pun dulu sumbat sangat, mungkin sebab kolesterol, tapi hari ni dah banyak servis. Buah pinggang dia repair sebelah kiri saja, sebelah kanan tak repair lagi. Air kencing masih kotor. Air kencing kotor lagi. Air kencing masih kotor lagi. Tak apa, kencing tak sakit. Sakit. Sampai sakit. Dia kencing. Macam kencing tak apa. Oh. Dia sakit. Pedih Tuhan dia Sudah. Dia macam kencing tak apa. Dia kira nak berulang-ulang. Betul. Kau mesti kena macam tu. Ya. Jadi semenjak Kak Duk Amai ni, ni kencing tu masih dalam rawatan lagi. Hal lain tu banyak ada Allah Taala tunjuk perubahan, Allah yang bagi sembuh. Jadi semenjak Duk makan ni apa masalah? Apa cerita? Masalah. Saya demam. Seminggu dah. Seminggu lebih dah. Lepas tu batuk sekali. Saya spray yang Soda. soda tu kan. Saya spray lepas tu mandi muntah. Lepas spray lepas tu? Lepas saya spray tu saya mandi. Mandi. Masa mandi tu saya muntah. Muntah lepas tu? Kira macam dia gatal sangat-sangat dah. Ya. Tapi 2-3 malam tu. Lepas tu Kak makan lagi tak soda tu? Makan lagi? Lagi. Okey, lepas tu? Lepas tu saya mimpi Mimpi peliknya macam mana? Mimpi orang mati kena panah kilat. Allahu Rabbi. 3 orang depan saya ni. Dia pangkat seorang-seorang. Allah. Lepas tu saya Sat. Dua petunjuk situ tu. Mimpi orang mati satu petunjuk. Mimpi kena panah tu pun satu petunjuk. Tu dah takut. Confirm jin. Makhluk halus. Lepas tu? Lepas masa yang sama mimpi tu, saya mimpi macam saya nak bersetubuh dengan orang lain. Allah. Semua benda yang tak baik. Kita rujuk balik rekod dulu. Sebab Kak punya ni saya ada cerita tak dulu, ada kemungkinan benda masuk. Kemungkinan benda tu dah ada dalam diri Kak. Bila Kak makan produk saya, dia tak selesa, dia panas, sebab tu Kak mimpi macam-macam. Dia tak mau lepas. Masa tu saya pun duduk batuk juga kan. Lepas minum madu dengan spray soda tu, dah okey dah. Okey dah. Bila start demam tu, diri balik. Saya minta Lepas tu maaf. diri macam pelik. Saya minta maaf, saya rasa dalam badan Kak memang ada makhluk halus. Kena pergi berubat. Dah makan ni. Waduh. Lepas makan ni, sebab tu dia mimpi macam-macam tu, benda tu tak mau nak tinggal. Biasa saya rasa 99% lah ada benda tu. Ada. Jadi Kak kena makan betul-betul lagi sampailah selesai batuk. Walaupun organ-organ dah sihat dah, tapi mimpi tu petanda yang tak baik. Tapi betul juga madu ni. Dulu saya kan kena main period demam tiap bulan. Saya makan madu tak demam. Alhamdulillah. Sampai lo tak demam. Tu saya nampak perubahan banyak dah. Sebab kan lepas kita makan madu dengan tu kan, saya batuk kan. Okey dah lepas tu. Dah okey dah. Saya nak maintain lah kan. Lepas tu ada juga sekali-sekala termiss juga. Yalah. Dengan ni. Tapi lepas saya demam, lepas pada 9 Mei tu, dah seminggu lebih dah. Kak demam sebab Kak kalah kot. Sekian terima kasih. Tak mau no komen. Pasal sebab 9 Mei tu kan. Okey, tak apa, tak mau cerita bab tu.
Kalau macam tu saya sure Kak kena makan lagi. Kalau gitu. Jadi saya syorkan kalau macam tu Kak kena terus makan dan seterusnya Kak kena spray lagi dan lagi. Ni tulang belakang saya Kau makan. sakit, Sakit. lenguh. Memanglah ni. Kalau tengok sini pun tulang pun tengok 5 je macam umur 80 dah. Semua uzur umur baru muda lagi. Dia muda. Tapi sistem ni sistem 70-80 dah. Tapi hari ni pun dah rawat banyak dah. Tu Mahathir sihat dah kan. Malu dengan Dr. Mahathir ni. 93 Dah 23 sehat semangat lagi. Baik. Allah bagi kat dia Allah kesihatan. bagi rezeki kat dia. Kan? Tak apa. Anugerah masing-masing. Tapi ceritanya lah ni saya rasa benda tu Kak memang ada masalah makhluk halus. Jadi saya sarankan Kak kena makan lagi supaya sampai Kak selesai. Sampai Kak rasa tenang, jiwa tentram. Dia makhluk halus ni Ustaz. Dia tumpang ke macam ada orang hantar ke? Dia tak tentu. Tak tentu sebab makhluk ni halus ni dia banyak, ramai dan dia ni memang matlamat dia untuk nak bagi kita malas sembahyang, nak bagi kita tak sihat, nak bagi kita gaduh-gaduh. Macam demam pun dia tak kebah tau Sagi. Hari ni dia okey dah kan. Esok dia lemai petang dah panas. Ya, betul. Itu salah satu petanda lagi. 3 petanda lah. Tapi semayang tak malas saya, cukup saya buat. Tak ada bagus. lah macam tu. Sebab Kak lepas makan tu dia keluar. Macam ni macam tak mau nak keluar ni. Saya keluar lah kan sebagai sahabat orang berubat kat saya kan. Pergi berubat yang macam wali dan badan tu. Dia yang buang, dia bisik kat ibu kaki tu. Ya. Alhamdulillah. Ada yang jenis tak mau keluar, tak mau tinggal. Bila tak mau tinggal, dia tak mau keluar, lama-lama tempat dia duduk tu kan jadi kanser. Tapi yang saya cerita kat Ustaz. Okay, ni kita punya ni lah kan. Kemaluan okey. Ni dekat sini Ustaz ni. Lepas tu saya sakit sangat-sangat tau. Macam saya dia berdenyut tu kan. Orang kata macam nak teriak. Lepas tu macam benda tu dia berjalan. Petanda keempat. Memang macam tu. Dia dekat. Ya, faham. Dekat kemaluan, faham. Jadi biasanya kalau kahwin pun kalau tak selesai masalah tu payah nak partner. Minta maaf lah. Dia kan kat sini tulang itu kan. Dekat faham. situ lah. Macam itulah. Makan madu tu. Baru ni Mr. Grey tu kan. Mr. Grey. Mr. Grey. Kan dia main macam tu lah. Main kena papa. Waktu mula-mula dia kena main. Sana. Saya tak apa ni? Tengok tak gambar tu? Tak tengok. Tak tengok. Tak tengok. Mana ada dah. Facebook tutup. Dah dalam TV esok lah cek. Tak tengok. Tak tengok. Kalau tengok kenal lah. Tak tengok. Ni lah. Okey, saya tunjuk yang ni dulu. Sana. Okey. Tengok dah. Allah. Nanti kat baba. Api kat baba. Saat bapa buat kerja ni. Tak nak abang buat dah. Ustaz. Daki. Ni lah cek. Ni tengok ni. Ni mesti waktu dah main dengan saya itu. Tengok muka dah. Itulah. Ni dia lah. Kan ni kan skrin dia. Yang kata meninggal tu. Tak meninggal. Dah. Bukan. Dah. Dia alhamdulillah. Dia main tu dengan papa. Bila cerita tadi Dia ni arti tak betul sangat lah pelakon. dah top dah lah ni. Top Tak dah. berapa sangat. Ni secret top dah lah ni. Lepas tu lepas saya mandikan dia rasa, lepas saya ruqyahkan dia rasa macam benda duk gerak kat belakang dekat pinggang dia. Lepas dia makan dia muntah darah. Maka produk saya muntah ada gambar dalam WhatsApp saya tu.
Lepas tu duk dia tidur keluarga dia nampak ada ular hitam keluar. Jadi benda tu lah ada juga habis organ dia rosak habis. Ya Allah. Alhamdulillah lah dah sihat dah. Makan madu tu organ dia sihat balik. Kalau ular tu keluar dari Jin badan. lah, jin, iya. Oh. Keluar daripada badan ni bukan kata ular aja cik. Jin. Jin. Iblis ke? Ada paku keluar daripada kemaluan perempuan ni duduk macam tu. Sebaldi. Pun ada juga. Keluar daripada kemaluan. Paku. Masih pun Paku 2 inci. orang buat kot nak hantar. Tu sakit selalu tu. Dia sakit. Ada yang keluar pasiat daripada lidah pun ada. Lidah bumbu lidah. Penuh sing. Jadi itulah Betul dia. tak? Dia sakit tu Ustaz. Kira orang kata macam peti kena ayam putih tau. Ya. Itulah. Kena makan tu kuih cik nah. Bagi betul-betul selesai masalah ni nah. Lah ni ada Gambar apa tau. lah yang meninggal tu DJ radio. Cik, betul. Dia santau juga. Lepas tu Aaron Aziz dengan Balkis kala ni duk sakit. Aziz tu. Kena juga dengan Datuk tu dia. Datuk. Ya, Datuk. Datuk Dia Aaron. Singapura. Itulah santau sihir. Habis organ-organ rosak. Jantung dia Betul. ni habis ni. Jantung. Tapi Tuhan panjangkan umur dia no. Alhamdulillah. Tapi hari itu tu dia dengan mak dia tu sampai dia wasiat lah, dia memang tak larat sangat dah. Dia kena santau macam mana? Sentangin. Macam-macam kena. Ikut je. Tu insya-Allah apa pun yang bagi penyakit tu Allah, yang bagi semua tu Allah. Insya-Allah.